mama tidur dah. Eh, senyum. Dapat. Senyum lagi. Assalamualaikum. Tutulah. Comel. Dia senyum mahal tau. Ya. Eh, senyum lagi. Dah nak dekat bersalin. Mana kata Aish Rizki tak lama lagi dah nak keluar. Isha tak lama lagi ada adik. Umi nak cakap apa kat Aish Rizki? Cakap lah apa Umi? Cakap je. Cakap je lah untuk Aish Rizki. Sampai tu Umi tak nak cakap Aish Rizki nak keluar. Cakap lah apa-apa kat dia. Nanti dia dah besar dia akan tengok video ni. Cakap apa? Hai Rizki. Tak nak. Awak ni jalan main. Tumbamlah bibir dia. Macam mak dia sikit lah. Telur dia, dia sapang. Okay. Confirm.